Assalamualaikum. Okey, hari ini saya nak masak asam pedas ikan kembung. Saya kisarkan bawang merah, bawang putih, sedikit belacan, kunyit hidup dengan halia. Okey, tumiskan dengan cili kering kisar. Okey, kita masakkan cili tu sampai dia garing, sampai dia naik minyak macam ni. Lepas tu kita masukkan 3 batang serai saya dah ketuk. Okey, letakkan daun kesum dengan bunga kantan, tambahkan air. Lepas tu kita biarkan dia masak sekejap. Okey, masukkan garam dengan sebut perasa, air asam jawa dan sedikit asam keping. Okey, kita tambahkan asam keping sikit. Okey, bila kuah tadi dah menggelegak, kita masukkan ikan. Saya gunakan ikan kembung, nak masukkan ikan tenggiri ataupun ikan pari pun boleh. Tambahkan kacang bendi. Okey, asam pedas ikan kembung dah siap. Hai, Assalamualaikum. Okey, hari ni saya nak buat creamy butter salmon. Okey, ikan salmon ni kita letakkan black pepper dengan garam. Kemudian kita panaskan olive oil. Okey, kita gorengkan dulu salmon tadi. Okey, balik-balikkan dia. Nampak macam dia dah bila kemasan macam ni dah boleh angkat. Kita ketepikan sebab kita nak buat sos dia. Okey, gunakan kuali yang sama tadi. Kita masukkan butter. Bawang putih saya dah cincang halus dengan bawang Holland. Okey, masukkan heavy cream, susu full cream. Okey, kita masakkan dia sekejap. Kemudian saya letakkan parsley, black pepper, chili flakes. Okey, kita masakkan dia lagi sekejap. Okey, masa ni kalau nak letak parmesan cheese pun boleh, tapi saya tak letak. Okey, saya letakkan perahan lemon. Saya letak garam sikit tadi. Lepas tu tomato cherry. Dah masak, kita tuang je ke atas ikan tadi. Okey, creamy butter salmon dah siap. Hai, Assalamualaikum. Okey, hari ni saya nak buat gula lemak cili padi ikan keli campur dengan belimbing buluh. Okey, ikan keli ni saya nak goreng dulu sebelum saya masak gulai nanti. Okey, letakkan sebut kunyit, garam, tepung gandum. Okey, bila minyak dah panas, kita gorengkan ikan dulu. Okey, ikan dah siap goreng. Kita ketepikan bahan untuk blend cili padi dengan kunyit hidup. Saya letak cili merah sikit untuk cantikkan colour. Tak nak letak pun tak apa, terpulang. Okey, masukkan dalam kuali. Letakkan serai yang saya dah ketuk dalam 4-5 batang. Masukkan garam. Okey, bila air cili tu dah kering, saya terus masukkan santan. Okey, saya terus masukkan santan pekat. Okey, pastikan kita kerap kacau dia supaya dia tak pecah santan. Okey, masukkan daun limau purut dengan ikan keli yang kita dah goreng tadi. Kemudian masukkan belimbing buluh. Okey, biarkan dia masak sekejap. Okey, ikan keli masak lemak dengan belimbing buluh dah siap. Hai, Assalamualaikum. Okey, hari ni saya nak share resepi belado ikan tenggiri. Okey, first sekali kita gorengkan dulu ikan. Bila dia dah masak, kita angkat dan ketepikan dulu. Okey, saya kisarkan bawang merah, bawang putih, tomato sebiji dan juga cili merah. Kalau nak pedas, boleh campurkan dengan cili padi. Okey, kita tumiskan bahan kisar tadi. Okey, sementara tunggu cili ni dia masak sikit. Okey, cili ni dah garing. Saya letakkan garam dengan sebut perasa. Bila dia dah nampak dah naik minyak macam tu, kita masukkan ikan yang kita dah gorengkan tadi. Kemudian kita masakkan dia sekejap. Okey, belado ikan tenggiri dah siap. Hai, Assalamualaikum. Okey, hari ni saya nak buat sambal cili padi ikan tongkol. Okey, first sekali blendkan cili padi, bawang merah, bawang putih dan saya tambahkan 1 biji tomato. Saya blendkan. Kemudian kita tumiskan bahan yang kita dah blend tadi. Okey, saya tambahkan hirisan bawang merah, sedikit garam dan juga serbuk perasa. Okey, tumiskan cili sampai dia betul-betul masak. Okey, saya tambahkan daun salam. Kalau tak ada daun salam, boleh gantikan daun limau purut ataupun serai. Okey, cili dah masak, cili dah garing. Masukkan ikan, ikan tongkol kita dah goreng dulu tadi. Okey, gaulkan rata ikan dengan cili. Masakkan dia sekejap. Okey, sambal cili padi ikan tongkol dah siap. Hai, Assalamualaikum. Okey, hari ni saya nak share resepi sup ikan merah. Okey, first sekali saya tumiskan serai saya dah ketuk, bawang merah, bawang putih dengan halia. Yang ini saya hiris nipis-nipis je. Kalau nak tumbuk pun boleh. Okey, masukkan rempah sup bunjuk ikan. Lepas tu tumiskan sekejap, kita tambahkan air. Saya tambahkan akar daun ketumbar. Okey, bila kuah tadi dah mendidih, kita masukkan kentang dan juga carrot. Masukkan 1 kub pati ikan bilis, garam. Kemudian bila kuah tadi dah mendidih, kita masukkan ikan.
Cili padi saya dah ketuk-ketuk sikit. Masukkan black pepper sikit. Okay, last sekali saya letakkan jus lemon. Okay, taburkan daun sup, daun bawang dan juga bawang goreng. Okay, sup ikan.